Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama dengan saya, Nurhana Ismail, dan anda sedang menyaksikan You Wartawan, anda juga wartawan. Tanpa kita sedari, telah pun lebih dalam sebulan sebenarnya ya, peristiwa MH370 berlaku dan masih lagi dalam misi mencari dan mencari sebenarnya di manakah MH370 itu. Dan kalau kita lihat sebenarnya tidak ada satu kejadian itu yang berlaku tanpa ada hikmah sebenarnya. Dan bak kata orang putih lah, bak kata bahasa Inggeris ya, pepatahnya, in every cloud there's a silver lining. Dan untuk itu kita nak membincangkan tentang bagaimana sebenarnya insiden MH370 ini sebenarnya ada 1001 hikmah yang dapat kita lihat. Dan hari ini saya bersama dengan seorang co-host saya bersama dengan Malik Ridwan. Beliau sebenarnya seorang yang cukup aktif, responden yang cukup aktif dalam You Wartawan, dan setiap kali ada je program ini, beliau akan turut serta memberikan pandangan serta turut terlibat dalam antara aktiviti-aktiviti yang kita adakan di program You Wartawan ini. Terima kasih banyak-banyak, Malik. Terima kasih Ana kerana jemput saya. Okey, Malik, anda sebagai seorang pemerhati dan juga anda juga seorang pelajar Mass Komunikasi, dan saya percaya anda memang telah pun mengikuti masa satu assignment wajib lah untuk bakal reporter dan juga bakal mereka yang graduan Mass Komunikasi ini untuk sentiasa mengikut rapat sebenarnya peristiwa MH370. Apa yang anda dapat katakan? Peristiwa MH370 ini sudah pasti menjadi satu insiden besar, tragedi besar untuk negara kita terutama dan juga seluruh dunia. In fact, sebab ini menyebab it involves ramai pihak, it involves ramai negara dan juga kalau kita tengok sekarang even misi pencarian dia masih belum jumpai, dan misi pencarian ini juga membabitkan pelbagai pihak, pelbagai negara luar selain daripada negara kita. Jadi insiden ini sangat memberi kesan betul. Yes, cukup memberi kesan yang mendalam kan. Anda sebagai pemerhati itu kan, apakah perasaan anda ketika anda mendapat tahu bermula pada awal hari pertama 8 hari bulan itu sehinggalah sekarang, perasaan serta yang bermain di dalam benak fikiran anda dengan insiden yang terjadi di MH370 ini? Perasaan ingin tahu tu sentiasa ada mungkin pada semua orang. Sebab apa? Mereka ingin tahu satu persoalan yang berada dalam fikiran setiap orang. Apa terjadi pada penerbangan MH370 itu? Dan persoalan itu dimainkan pada semua orang lah kan. Dan saya sebagai seorang pelajar, saya juga ia juga memberi kesan pada saya kerana dari aspek pendidikan di universiti. Pensyarah juga akan bertanya kepada kami bagaimana insiden ini boleh membantu kita dari segi pembelajaran kita, kerana ia melibatkan kita punya bidang PR kita dan juga bagaimana nak untuk handle krisis sebesar ini. Sedikit sebanyak kan bila lecturer tu bagi buat anda duduk dan berbincang tentang bagaimana aplikasi insiden MH370 ini boleh anda terjemahkan dalam pelajaran, apa yang sebenarnya antara benda yang telah anda dapat, yang Malik dapat daripada perbincangan itu? Antaranya bagaimana? Antaranya contoh kalau dalam kelas public relations, mereka akan suruh kita memerhati bagaimana pihak MAS menangani insiden ini, bagaimana mereka deal pada orang ramai, kepada media asing dan juga media tempatan dan sebagainya. Jadi kita sebagai pelajar, kita sentiasa perlu memerhati dan mengikuti perkembangan ini. Dan pada dari segi mungkin kewartawanan pula, etika dan sebagainya kan, lecturer akan suruh kita tengok bagaimana reporters luar negara, reporters tempatan, bagaimana perbezaan mereka membuat liputan, mereka memberikan informasi dalam berita-berita mereka. Kerana kita tengok media tempatan yang terpaksa sangat beza dan mereka memberi cara masing-masing. Yes, okey. Dari segi media sosial pula kan, sebab saya tahu Malik ni masuk yang cukup aktif di media sosial, baik Instagram, baik Facebook, baik Twitter. Macam mana Malik tengok respon daripada masyarakat tentang insiden MH370 ni, Malik? Okey, dalam penggunaan media sosial ni memang dalam insiden MH370 ini
media sosial memainkan peranan penting kerana informasi yang ingin diwawarkan banyak digunakan dalam media sosial dan juga sebab apa dia cepat, pantas dan sebagainya. Tetapi penggunaan media sosial juga harus berhati-hati. Pengguna harus berhati-hati menggunakan media sosial kerana penyebaran maklumat yang tidak sahih dan sebagainya ini akan boleh menimbulkan pelbagai reaksi ataupun boleh menjejaskan lagi mungkin pencarian dia, investigasi yes, apa ni betul. dan sebagainya, spekulasi dan sebagainya. Okey Malik, kita akan berhenti seketika. Perbincangan ini baru nak warm up lagi, tapi sebelum itu apa kata kita lihat dulu pandangan orang ramai tentang hikmah insiden MH370. Bagi saya, kita kena update kita punya teknologi, kita punya security, dan sebab kita pun tak tahu sebenarnya MH370 ni kesudahan dia macam mana. Saya nampak adalah this is time we have to learn about the humanity very well. You know, before this we are so like spectac dengan kita punya kehidupan, semua orang so pretender. But when happened this accident, I can see that everyone of us try to reunion as a human being, you know. Sebab kita tak boleh nak create so many speculation or story. What can we do? We just pray to Allah, pray to the God, man. Just keep praying that everything will come back soon. So this is good. But the thing is we have to learn a lot. Ini bukan satu kejadian yang tertumpu pada negara kita sahaja, but it's actually a worldwide phenomenon. So you have to go back and read a lot about history and what has happened throughout the world and try to think out of the box. Kita tengok sekarang semua orang tengah bersedih ialah sebab kita dah tahu tentang apa jadi pada MH370. Tapi itulah di sebalik orang kata tragedi yang berlaku tu, apa yang menjadi hikmah ialah kita semua rakyat Malaysia semua boleh belajar lebih banyak tentang pasal penerbangan, tentang kapal terbang, pasal keselamatan udara, kan? And most important thing, I think yang kita ni all semua stay united dan kita semua sama-sama orang kata ialah kita memberikan sokongan moral kepada keluarga-keluarga yang terlibat, ya. Dan kita teruskan berdoa, ya, sebab kita masih lagi dalam usaha mencari kapal terbang tu, ya. Dan harap-harap sangatlah kita dapat jumpa, ya, orang apa pun, dan tak tahu kita masih still ada hope, mana tahu ada survivor ke apa benda kan. So we never let our hope down, dan yang penting kita sama-sama doa lah supaya orang kata tragedi ni dapat kita selesaikan dengan secepat mungkin. Bertemu kembali di You Wartawan. Kita sedang berbincang dan bercerita tentang hikmah MH370. Okey, sebentar tadi sebelum kita berhenti lihat tadi kan, kita ada lihat bagaimana para mereka yang saya temu buat itu banyak sebenarnya cakap apa yang boleh kita improvekan dari aspek macam-macam, dari aspek teknologi, dari aspek solidariti dan juga dari aspek kepercayaan kita terhadap keagamaan dan sudut rohani. Pendapat Malik pula macam mana? Saya setuju dengan apa yang mereka katakan tadi lah, kerana kalau tengok dari aspek teknologi, pelbagai benda harus diperbaiki lagi untuk dalam, especially dari segi SAR ni kan, sebab mungkin beberapa teknologi negara kita belum ada, dan sebab itu kita perlu bantuan daripada negara-negara luar, Amerika, Britain dan sebagainya. Juga dengan aset-aset yang mereka ada, kita pun tak ada kan. Dan dari segi teknologi tadi kan, kita tengok ramai yang harus setuju bahawa Malaysia harus mengembangkan lagi, meningkatkan lagi kan. Macam kita tengok baru-baru ni MCMC pun mengadakan mesyuarat bersama dengan para pakar teknologi untuk meningkatkan lagi kualiti kotak hitam dalam penerbangan, dan suddenly semua orang tahu satelit itu bagaimana, cara satelit itu berfungsi, suddenly semua tahu transponder itu macam mana. Dan kadang-kadang dalam perbualan seharian mereka pun mereka masukkan transponder. Jadi banyak sebenarnya hikmah yang boleh kita pelajari. Baiklah, untuk itu di talian ketika ini saya bersama dengan seorang
pensyarah pendidikan iaitu Dr. Raja Muhammad Fauzi untuk bercakap tentang bagaimana sebenarnya insiden MH370 ini boleh kita aplikasikan dari segi aspek pendidikan. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam. Terima kasih Doktor kerana sedia bersama kami di You Wartawan pada hari ini. Okey Doktor, Doktor seorang pensyarah pendidikan. Bagaimana Doktor melihat dia Doktor bagaimana sebenarnya insiden MH370 ini boleh kita selitkan dalam aspek kurikulum dan juga pendidikan di negara kita Doktor? Okey. Ya, sebenarnya dalam seluruh insiden ni kita boleh gunakan ni sebagai satu hikmah lah. Dalam pendidikan kita perlu muhasabah dan tengok balik amalan kita selama ni. Dan salah satunya ialah bila kita tengok balik sistem pendidikan kita perlu bridge the gap between theory and practice. Okay. Iaitu antara teori dan amalan. Dan yang masih kita perlukan sekarang ialah melihat kurikulum sebagai pembentukan pemahaman terhadap fenomena di sekitar kita. Yang mana sekarang ni kita masih melihat kurikulum sebagai satu senarai fakta untuk dipelajari dan diingati atau dihafal. Dan bukan belajar daripada sejarah dan macam mana kita boleh aplikasikan cerita-cerita ini ke dalam pelajaran kita. Dengan insiden ini, maka kita akan lihat bahawa semua ni amalan kita lebih kepada menyelarakan fakta yang perlu diketahui dan dihafal oleh pelajar-pelajar kita, anak-anak kita, dan tidak kurang dan berbentuk aplikasi. Jadi bila terjadi insiden macam MH370 ni, kita harus muhasabah dan tengok balik. Apa yang kita ajar pada anak-anak kita ni boleh tak diaplikasikan dalam kehidupan masing-masing. Doktor, saya macam teringat sebenarnya satu kisah Tanjung Kupang kan, di mana tragedi Tanjung Kupang itu sendiri, insiden kapal terhempas Tanjung Kupang itu sebenarnya telah dijadikan sebagai salah satu bacaan untuk Komsas, komponen sastra di sekolah-sekolah, dan saya rasa memang cukup eloklah kalau kita dapat juga menggunakan insiden ini dengan aplikasi yang sama Doktor kan? Ya, boleh. In fact, yang lebih penting ialah dalam tragedi MH370 ni kita lihat bahawa banyak peluang untuk kita mengajar anak-anak kita tentang pengurusan emosi. Pengurusan emosi di mana kita menghadapi suatu musibah dan macam mana kita nak mengawal emosi kita, mengurus emosi kita dan juga emosi orang di sekitar kita. Yang ini memang satu peluang untuk kita gunakan sebagai satu konteks untuk mengajar anak-anak kita tentang ilmu EQ atau emotional quotient. Okey, Malik mungkin nak tanya sesuatu dengan Dr. Raja. Ya, Doktor. Kita tengok dari aspek pendidikan ni kan, MH370 ini memang banyak dapat kita pelajari daripada insiden ini. Dan bagaimana Doktor lihat insiden ini dapat diserapkan dalam aspek pendidikan? Doktor. Itu yang saya katakan tadi, sebagai satu insiden yang kita tak jangkakan. Ini kita boleh banyak kita boleh ambil pengajaran daripada itu, dan dari segi konteks kita boleh gunakan MH370 ni sebagai satu konteks untuk membawa pemahaman pelajar ke tahap yang lebih tinggi dalam konteks teori-teori yang kita ajar di sekolah. Contohnya ilmu geografi, ilmu sains dan sebagainya, di mana banyak diaplikasikan dalam insiden ni. Baiklah, terima kasih banyak-banyak Doktor di atas pandangan anda itu tadi. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu tadi Dr. Raja Muhammad Fauzi telah memberikan pandangan bagaimana sebenarnya hikmah MH370 ini dapat boleh kita aplikasikan dalam bidang pendidikan di negara kita. Okey, kita akan berhenti lihat seketika. Malik, anda juga di rumah jangan ke mana-mana. Selepas ini kita bincang lebih lanjut lagi tentang hikmah MH370. Daripada apa yang saya follow kan, kisah tragedi MH ni, saya rasa banyak yang mengejutkan masyarakat kita lah. Dan saya cuma ambil hikmah dia, baik atau buruk yang Allah bagi, itu adalah baik untuk kita semua. Ada sebab-sebab dia, dan saya harap keluarga-keluarga mangsa banyakkan doa, sabar. Kita harap benda yang baik yang akan terjadi, keajaiban. Sebab
apa yang saya ikut kisah ni, saya pun kalau saya as a family, saya macam tak percaya benda ni jadi kan, sebab tak ada bukti, tak ada bangkai pesawat. Memang tak ada, benda tu sangat macam ada benda yang misteri sangat. Macam mana kita kena unite untuk stand for our country, not to believe in any statement-statement yang tak betul yang dibuat daripada negara-negara luar pasal negara kita. In all respect, it still brings a lot of people together, united as one. Whatever race, whatever nationality, whichever country they come from, whatever their beliefs is, whatever their belief is in, they are together to face all these things, right? Dekat sini Kak Jo dapat tengok lah kan, hikmah di sebalik kejadian MH370 kita yang baru-baru ni baru je terhempas dan dah diketahui lah tempatnya di Lautan Hindi kan. Itu hanya Allah je yang tahu, sebab kalau jatuh pun kalau mesti ada bukti-bukti dia, tapi sampai sekarang kita tahu tak dapat apa pun ada punya serpihan dia ke apa ke. Kita cuma doa je lah daripada Allah Ta'ala supaya dia tunjukkan kita satu hari nanti apa yang dia nak tunjukkan sebenarnya, sebab kita tak tahu, itu rahsia dia. Cina ke Melayu, India semua macam doa untuk MH370 ni. We as Malaysians have been getting together. We've been closer in considering all the political issues that we had before, all the tension, racial tension as well, even religion that we had before. So now I think that we are more united in a way. Dia sebagai rakyat Malaysia, Mikael rasa sedih lah sebab kita terlibat dalam insiden ni kan, dan yang Mikael rasa touch adalah banyak negara-negara yang bantu Malaysia, maknanya banyak orang prihatin terhadap negara Malaysia. Dia mengajar kita bahawa a lot of things in life, a lot of things in our life cannot be controlled. Yeah. So it also teaches us that because a lot of things in our life cannot be controlled, we think that we can control it, but sometimes we can't. So why are we so serious about life? Itu tadi pandangan daripada orang ramai dan juga pelakon yang saya jumpa berkenaan dengan hikmah MH370, dan antaranya kita lebih bersatu sebenarnya. Saya dapat lihat solidariti di kalangan rakyat Malaysia tentang insiden MH370 ini lebih kuat lebih kukuh sebenarnya kan Malik? Betul. Pandangan Malik pula macam mana? Kita tengoklah rakyat Malaysia semua bersatu dalam usaha apabila tragedi berlaku, kerana bila insiden ini membabitkan ramai orang, semua pihak, semua orang harus bersatu untuk memberi mungkin semangat, kata-kata semangat dan juga pendapat mereka tentang insiden ini. Sebab itu kalau kita tengok contoh besok, kita tengok MCA akan adakan satu sesi prayers di Wisma MCA. Itu mungkin salah satu cara untuk agama mereka untuk mendekatkan lagi dan merapatkan lagi solidariti rakyat Malaysia kan? Betul. Okey, dan di talian ketika ini, Malik, kita ada DJ Era FM, Kak Ira Muhammad Amin. Hai Kak Ira. Hello. Terima kasih Kak Ira kerana sudi bersama dengan kami di Wartawan pada hari ini. Okey, tak masalah. Kak Ira, hari itu saya terdengar Kak Ira dan juga dua orang lagi DJ sebenarnya sama-sama bergabung pada malam itu untuk berkatakan tentang mengenang MH370. Pandangan Kak Ira mengacarakan program itu pada malam itu, bagaimana Kak Ira melihat dia solidariti di kalangan rakyat Malaysia dan juga respon mereka dalam insiden MH370 ni Kak Ira? Memang sebenarnya pada hari Jumaat lepas kami 9 radio di bawah naungan Astro Radio telah mengubah daripada Era FM, Sinar FM,
dan juga radio lain, semuanya telah mengubah stesen menjadi nama MH370.fm. Dan dengan daripada pagi sampai ke malam, kami menjemput artis, sama-sama share pendapat, sama-sama bacakan luahan hati, kata-kata simpati, kata-kata prihatin daripada masyarakat semua. Dan kami telah membuat website MH370.fm di mana mereka boleh hantarkan semua ucapan-ucapan tu dan kami bacakan secara live di radio. Dan memang sambutan sangat-sangat tak tahu lah cakap macam mana kan. Memang ramai orang rakyat Malaysia, malah seluruh dunia turut tweet hashtag menyatukan Malaysia dan hashtag Uniting Malaysia untuk share pendapat mereka, simpati dan prihatin mereka kepada rakyat Malaysia dan juga mangsa-mangsa, keluarga mangsa dan juga bukan mangsa lah, keluarga dan juga mereka yang terlibatlah dalam peristiwa MH370 ni. Okey, perasaan Kak Ira juga yang masa Kak Ira mengacarakan program itu ya. Apa yang Kak Ira rasa ketika itu? Wow, macam mana perasaan tak boleh digambarkan macam mana lah. Kita walaupun bukan family member kita, tapi kita turut merasa sebab ia adalah penerbangan kita, Mas, dan kita tak tahulah macam rasa sangat sedih, sangat hibur, sangat merasai kehilangan mereka yang berada dalam pesawat itu. Kami kadang-kadang masih lagi merasa mereka masih lagi selamat, masih lagi hopeful, tapi itulah dia kan. Kita berdoa je lah, insyaAllah kan, we never know. Kak Ira, terakhirlah Kak Ira, pandangan peribadi Kak Ira sendirilah, apakah sebenarnya hikmah yang Kak Ira pelajari melalui insiden MH370 ni Kak Ira? Memang hikmah yang saya dapat nampak secara luar, memang nampak terang-terang kan. Kita semua memang bersatu. Satu rakyat Malaysia memang bersatu dalam menangani peristiwa ini. Dan saya rasa sangat-sangat bersyukur, sangat-sangat gembira juga tengok kita satu Malaysia bersatu untuk inilah, peristiwa inilah. Baiklah, terima kasih banyak-banyak Kak Ira. Terima kasih banyak-banyak kerana bersama dengan kami di Wartawan pada hari ini. Sama-sama. Okey, bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, itu tadi pandangan Kak Ira yang telah pun mengacarakan program MH370 di mana semua saluran-saluran radio di Astro pada ketika itu menjadi satu. Betul. Malik mungkin nak tambah sikit. Malik, kalau kita lihat inisiatif Astro Radio menggabungkan ke semua stesen-stesen radio di bawah naungan Astro, menjadikan satu stesen dinamakan MH370 FM. Ini bukan satu inisiatif yang baik kerana semua orang dapat bersatu dan memberi pendapat mereka dalam semasa siaran tersebut minggu lepas. Tu tadi Ira ada cakap mereka menjemput tetamu-tamu seperti artis ke dalam konti untuk berkongsi pandangan mereka dan memberi kata-kata semangat terutama kepada keluarga yang terjejak, yang terbabit dalam insiden MH370 ini. Dan kadang-kadang saya lihat kan Malik, semangat patriotisme dan juga nasionalisme di kalangan rakyat Malaysia sejak peristiwa MH370 ini lebih bertambah sebenarnya. Sampai kan to the extent saya tengok kan di social media, kadang kita boleh jadi a bit defensif apabila sesetengah wartawan juga di luar negara membuat liputan yang memang saya kira kurang senang dan juga melahirkan spekulasi yang tak berapa betul tentang insiden MH370 dan saya lihat ramai sebenarnya yang membela sebenarnya apa sebenarnya yang terjadi negara kita ketika itu. Mungkin Mai nak tambah sikit. Kita tengok apabila media luar yang mengeluarkan berita-berita di negara mereka, mungkin saya setuju bahawa rakyat Malaysia harus bersifat defensif kerana mereka mempertahankan negara mereka dan mungkin apa yang mereka keluarkan ada yang tidak benar ataupun ada yang mereka tidak setuju kerana mungkin orang kata agak kasar, bahasa yang agak kasar yang tidak sesuai untuk dikaitkan dalam insiden ini kerana insiden ini
bukan satu insiden yang sedih buat semua orang kan. Betul. Dan terakhir juga saya kira sebenarnya masyarakat kita lebih sensitif sebenarnya, lebih menjadi sensitif dengan sekeliling. Kadang-kadang apa yang kita luahkan, apa yang kita lahirkan melalui media sosial dan juga apa yang kita cakap secara depan-depan mengenai insiden ini sebenarnya kadang-kadang boleh berkecilkan hati setengah orang, terutama sekali keluarga serta mereka yang terlibat dengan MH370 ni kan Malik. Dan saya harapkan agar paparan kita sepanjang kita perbualan kita pada hari ini dapatlah sebenarnya memberikan sedikit sebanyak ya insight betapa sebenarnya kejadian MH370 ini telah banyak sebenarnya memberikan pelajaran dan juga pengajaran kepada kita semua, terutama sekali dalam bahagian pendidikan, dalam bidang solidariti dan juga kerohanian, lebih menguatkan lagi spiritual kita sebenarnya Malik. Betul, saya setuju. Terima kasih banyak-banyak Malik kerana sudi bersama kami di Wartawan pada hari ini, dan saya harapkan anda terus memberikan respon dan juga turut serta dalam program kami di Wartawan pada akan datang. InsyaAllah. Baiklah, itu saja masa yang kita ada di Wartawan pada hari ini. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di waktu dan hari yang sama di Wartawan. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi.